Pada tanggal 10 April 1964, telah lahir seorang bayi lelaki di Kota Negeri Sembilan. Mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Astana Raja, kemudian beliau meneruskan pendidikan menengah di Sekolah Menengah Kebangsaan Dato' Abdullah sebelum ke SMK Tunku Besar Tampil. Mulakan kerjaya beliau di Sekolah Sungai Pergam pada 1986, bagai sirih pulang ke Gagam, beliau kembali ke bumi bertuah Negeri Sembilan dan mendakwur bakti di SK Datuk Shah Bandar Rembau Negeri Sembilan. Menjalani kursus NPQHDIAB Genting Highland pada 1999, kemudian beliau berkhidmat pula di SK Palung 4 sebelum berpindah ke SK Dr. Sulaiman pada tahun 2002. Kemudian beliau berkhidmat di Pendapat Pendidikan Daerah Tampin pada 2002 sehingga 2010 sebelum ke SK Linggi Negeri Sembilan. Tuan Haji Anwar bin Qasim, Guru Besar SK Tunku Besar Tampil, Sekolah Kelas 2 Kecemerlangan.